Berita kat Mak Ampahan tuan, orang subscribe aku punya channel, subscribe. Ni aku nak tanya Ampahan, dalam dunia ni kan, dalam dunia ni tak ada orang lain yang boleh jadi Perdana Menteri. Anak aku boleh jadi atau Perdana Menteri kan. Mak Ampahan tuan, adik-beradik hang, sepupu sepapa hang, keturunan hang boleh jadi ke tak? Boleh jadi ke tak Perdana Menteri ya? Aku dah fikir Mak. Ayah-ayah orang tua tu. Nanti umur dia 105 apa kita angkat jadi Perdana Menteri lagi. Ni, dah nazak. Tak apa jadi Perdana Menteri. Nanti sihat. Takkanlah gitu pun. Dia nak kata. Tak ada manusia lain ke? Hampa yang hampa dia nak angkat dia jadi Perdana Menteri tu sebab hampa ada kepentingan. Hampa kena tahu. Hampa yang tengok video aku ni, hampa kena tahu orang yang nak angkat manusia tua tu jadi Perdana Menteri disebabkan mereka ada kepentingan. Sebab tu mereka duk bawa suara-suara tu. Kononnya mereka ada jalan untuk bantu Melayu. Mereka ada cara untuk bantu ekonomi. Mereka ada cara duk nak bantu Melayu lah bla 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 bla. Hei, pasal apa waktu zaman hang tak buat? Pasal apa hari ni baru hang nak sebut? Sebab apa? Bila ekonomi dia pasal hang tinggal ekonomi itu hang cabut, hang menjatuhkan maruah Malaysia, hang tinggal Malaysia, letak jawatan, hang bagi politik Malaysia huara, hang tak berbincang, hang tak apa-apa pun, hang tinggal macam tu je, pengkhianat naik jadi kerajaan. Lepas tu aduk salahkan kawan ni, aduk salahkan kawan ni. Sedangkan salah hang. Waktu hang letak jawatan tu, cuba hang letak jawatan elok-elok. Cuba hang berbincang dengan majlis presiden elok-elok. Tapi adakah hang buat? Lepas tu lagi macam-macam walaun, pak maun lah, apa semua lagi. Mau angkat orang tua tu jadi Perdana Menteri. Manusia lain tak ada. Hey, otak dia saja ke boleh pakai itu Rusia, Amerika, US, Mexico lah, apa Morocco lah, Turkistan, Afghanistan lah, apa semua negara depa boleh maju sebab orang tua ni ah. Malah kena ingat, oi, zaman orang tua ni lah ringgit kita jatuh tau. Jauh dulu zaman Tun Razak, satu ringgit kita bersamaan satu dolar Singapura dan satu dolar Brunei. Bermula zaman dia lah 22 tahun makin jatuh ringgit Malaysia. Tak ingat Najib pernah cakap apa terhadap Tun? Najib pernah cakap ini politik wang, bermula zaman dia politik wang. Dan kita pun tahu politik wang itu adalah rasuah. Dan apabila sesuatu negara tu sudah berkembang dengan rasuah, automatik mata wang jatuh, automatik reputasi negara tu jatuh. Jadi kita fikir tengok siapa yang berpuncanya ekonomi Malaysia jatuh, imej Malaysia jatuh. Memanglah zaman dia kau-kau dia buat pembangunan, pertanian semua import. Eh, sekarang bila diteruskan oleh dia macam boleh puak-puak dia, apa yang jadi? Sampai dia boleh angkat bangsa lain boleh jadi billionaire. Anak-anak dia jadi billionaire pun jadi dah cukup. Dan dia boleh angkat bangsa-bangsa lain jadi billionaire. Bangsa-bangsa sendiri biar ha? Anak aku dulu jadi billionaire. Sebab tu lah dia cukup takut puak-puak yang dia angkat dia tu. Cukup takut kalau Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Apabila Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, bila hang ada kuasa Perdana Menteri, macam-macam hang boleh buat. Macam-macam hang boleh gaji, macam-macam hang boleh buka. Itu hang kena tahu. Sama ada Perdana Menteri yang baru tu dia macam dia nak buat kerja lebih ataupun tak mau buat kerja. Kalau dia tak mau buat kerja, dia tak perlu buka kes. Kalau dia nak buat kerja, dia akan buka kes macam-macam. Jadi, dan kita kena ingat,
kalau macam bukan macam-macam walaupun Tun Mahathir, kalau Tun Mahathir tak jadi Perdana Menteri, kalau Tun Mahathir dia tak jadi orang nombor satu, mereka tak dapat cari makan lah. Mereka berapa puluh tahun mereka duduk dengan Tun Mahathir, mereka duduk boleh makan duit macam-macam. Mereka kroni-kroni lah GRC apa balas segala mak nenek mereka dapat. Dan apabila bertukarnya kerajaan, muka-muka puak-puak tu tak dapat lah. Dan apabila tak dapat, hidup mereka terseksa lah. Macam tu lah UMNO 22 bulan. Disebabkan mereka ni, mereka tak ada dalam kerajaan, pacai-pacai, malaun-malaun, macam-macam penjilat apa semua. Macam apa nama Lokman Adam, dia kan bekas presiden jasa. Dan apabila jasa dah ditutup, dah dibubarkan jasa, dah tak ada dah. Dan zaman Muhyiddin barulah dihidupkan balik JECOM, barulah siapa dia yang jadi presiden JECOM tu lah banyak duit. Cuba bayangkan, mula-mula Muhyiddin letak 80 juta bhai. Lepas tu perbankan lawan-lawan-lawan tinggal 40 juta. Itu pun 40 juta tau. Akan katanya duk bayar gaji JECOM-JECOM 16,000 sebulan apa semua. Gila babi ya. Jadi itulah orang kata kerajaan, itulah orang yang sama je duk nak duduk dalam kabinet. Orang yang sama je yang nak duduk dalam dekat dalam kerajaan. Orang yang sama je jadi Perdana Menteri. Orang lain tak ada kah? Orang lain tu memang tak layak jadi Perdana Menteri dah kah? Hanya Tun Mahathir seorang ataupun hanya Najib seorang je kah? Cuba tengok kerosakan yang Haya Najib buat tu tahu mana. Dan kalau Hapi dengar balik cerita-cerita kawan-kawan yang mana video-video kawan-kawan yang dahulunya duduk sekeliling Tun Mahathir, dan apabila mereka lawan Tun Mahathir tak puas hati dengan mereka dan Tun Mahathir remove mereka, okay, mereka akan bongkarkan cerita-cerita Tun ni, keburukan-keburukan yang dia buat. Kan? Sebab dia pun tahu sampai dia boleh angkat anak dia jadi billionaire. Gila tak gila? Petronas tu kencana HL anak dia, macam anak tu dapat projek paling banyak sekali. Macam mana dia boleh dapat projek paling banyak sekali? Macam Anwar Ibrahim cakap, itu beer punya company anak dia boleh beli. Dia berapa bilion anak dia boleh beli company beer. Kan? Jadi apa fikirlah hari-hari menang apa nama lottery kah? Jadi fikirlah. Kan? Bapak miskin, anak tu billionaire tau. Empat orang anak, empat-empat billionaire. Gila tak gila? Jadi apa fikir lagi mengangkat kan? Itu Mukris pun kalau dia dah mampus dalam politik pun, weh, dia petron berapa puluh biji mah. Apa mau heran lah dalam Malaysia? Semua petron di bawah dia mah. Dia tak takut lah kalau dia mampus dia dalam politik pun bagus sangat lah. Bagi dah fokus, lepas tu kita apa nama siasat balik petron ke apa kan, kita buat open tender balik apa bala apa semua kan, kita tengok apa jadi. Dan Tun Mahathir lepas tu mungkin riwayat dah sampai, sebab apa dia tengok anak dah semua dah anak aku macam tu. Jadi fikir-fikirkanlah kan. Bukan kita nak hina orang, tapi kita nak kena buka mata rakyat Malaysia. Sampai bila nak angkat orang yang sama berkali-kali kan? Negara lain boleh maju kaya raya, mata wang mereka tinggi, tanpa perlu Tun Mahathir, Tanpa perlu Najib Tun Razak, tanpa perlu pun mereka boleh. Negara mereka tak ada Tun, tak ada orang yang ada dalam Malaysia pun, mereka boleh kaya raya. Negara mereka maju nak mampu, mata wang mereka tinggi nak mampu. Bangunan-bangunan lebih hebat daripada Putrajaya, lebih hebat daripada KLCC. Jadi fikirlah geng, tolak UMNO, tolak Berjuang buat selama-lamanya. Perikatan Nasional pun tolak. Parti PAS, Parti Bersatu tolak buang. Parti Pengkhianat, Haram Jadah tak perlu ada dalam Malaysia. Assalamualaikum.